So hari ni saya nak berkongsi tentang WhatsApp business. WhatsApp business ni dia ada beberapa penambahan dari segi fungsi kalau kita nak bandingkan dengan WhatsApp biasa. Jadi sekarang ni saya dah buka pun WhatsApp business. First saya download, lepas tu saya dah buka lah. Register nombor semua. Di kat sini kita boleh masukkan nama bisnes, contohnya makanan sedap. Kategori kita boleh pilih untuk contoh ni saya bagi makanan lah. Dan gambar boleh pilih gambar yang berkenaan. Sekarang saya tak akan letak gambar lagi sebab ni just demo. So now WhatsApp tengah initialize. So dia juga akan automatically import kawan-kawan yang kita ada kat dalam phone yang kita register phone. Tapi saya tak nak cerita pasal tu. Jadi sekarang status macam biasa, call macam biasa. Tapi apa feature yang kita tak tengok? Okay. Describe yang business ni kita boleh tambah lagi lah. Informasi tentang business kita. Tak perlu. I mean depends lah kalau korang ada informasi lebih details boleh gunakan. Jadi saya nak tengok beberapa perkara lah kat WhatsApp business ni. Pertama kali adalah settings. So settings, business settings. Yang lain-lain tu rasanya lebih kurang sama dengan lain. So ada beberapa fungsi yang bagus dan membantu dari segi WhatsApp business ni. Pertama kali kita boleh men-setkan apa message yang akan dihantar secara atau akan di-reply automatic oleh WhatsApp apabila kita away atau offline daripada WhatsApp. So kita boleh set lah. Kalau macam ni saya kena enable dulu. Lepas tu kita boleh cakap, contohlah kalau kita berniaga, kita kata kita tak ada masa, kita tengah buat kerja lain ataupun tengah COD ke apa. Salam, maaf, saya sedang sibuk waktu ini. Sebarang pertanyaan akan dijawab sebentar lagi. Okay. So saya dah set message kalau saya bukan status saya tak online. Jadi WhatsApp business ni akan tolong saya jawab soalan macam ni. So ni schedule dia. Kalau kita nak pilih waktu pukul berapa je kita nak reply message ni bila kita tak free, ataupun kita nak ni kita kena set dulu business hour. So jom kita pergi balik, kita save dulu. Lepas tu kita tengok profile, set business hour. Kita boleh set business hour kita. So bila kita set business hour, maksudnya orang yang message kita tu tahu yang kita sekarang ni dah kedai kita tak buka. Maksudnya orang tak boleh nak message WhatsApp kita pada waktu ni sebab kita kerja, katalah kita buka kedai. So kita buka hari apa. So kalau hari kita cuti, maksudnya tak perlulah kita nak layan message kan. Kita boleh set je sebagai away yang kita tak ada. So let's say kalau kat sini kita set hari Ahad 9 pagi sampai 6 petang kan. Sampai hari Sabtu. So baik. So kita dah set yang kedai kita akan buka sekian-sekian waktu. So kita save balik. Dan sekarang apa kata kita pergi balik dekat profile kita tu. Kita pergi balik dekat away message kita tu. Away message kita ni kita dah set message apa nak hantar. Tapi sama ada kita nak pilih ni untuk serta waktu ataupun mengikut waktu bisnes. Maksudnya kalau waktu bisnes kita dah habis,
terus auto reply pada sesiapa pun yang menghantar mesej pada kita. Jadi terpulang pada anda, sama ada anda nak set yang anda away ataupun anda nak set certain time saja, bukan hari-hari, atau anda nak set apabila waktu business hour atau waktu bisnes anda buka tu dah habis, anda tak nak jawab. So contoh macam itulah. Okay, nombor 2 kita ada greeting message. So, greeting message ni apa dia kata? Greet customer when they message you the first time or after 14 days of no activity. Kalau orang tu PM nak tanya soalan untuk pertama kali, contoh dia nak beli barang, dia nak beli makanan, cheese, meatball cheese for example. Tapi kita tengah buat sesuatu perkara lain, jadi kita tak boleh nak layan lagi lah, sebab tak ada masa kan. Jadi kita boleh enable ni. Maksudnya bila ada customer baru je yang tak pernah message kita, ataupun customer yang dah tak message kita selama 14 hari, tanya balik soalan, kita boleh bagi satu automated reply. Contoh ini adalah message yang dibalas secara automatik. Terima kasih kerana menghubungi makanan sedap. Boleh saya tahu cik, tuan, puan nak menu yang mana satu? Nasi ayam dan air sirap. B, nasi lemak dan teh ais. Taklah kat sini kata harga RM6. Ni RM6 juga. So jadi kat sini, kalau kita asyik dapat mesej yang sama berulang kali untuk mesej yang pertama lah, contohnya macam dia cakap hi, dia nak tanya jual apa menu apa yang ada. So kita siap-siap balas apa yang kita nak bagi tahu dia dengan list yang kita ada bagi tahu. Jadi tak adalah setiap kali dia cakap, setiap kali mesej pertama dia hantar, kita kena reply by hand. Kita boleh reply nanti. Sementara tu WhatsApp business akan tolong reply mesej ini secara automatik. So nanti saya akan tunjuk example lah. So dan yang paling penting, quick replies. Quick replies ni maksudnya kita nak ada shortcut. Quick reply, kita nak ada shortcut, kita tak nak tulis panjang. So dia bagi contoh kat sini, thanks, thank you for your business, we look forward. So kita boleh tambah kat sini. So kita nak cakap tadi, terima kasih kerana order dengan makanan sedap. Terima kasih order dengan makanan sedap. So yang ni maksudnya bila kita nak cakap, takkanlah kita nak type 1000 kali terima kasih. Jadi kita buat shortcut terima kasih. Terima pun boleh, terima kasih boleh. Terima kasih panjang lah. So nanti saya akan tunjuk balik macam mana contoh quick reply ni. First kita save dulu. So nombor 2 saya nak kata, okay, makanan tu ada lagi. Ya, betul. Makanan itu ada lagi. So macam orang tanya, makanan ada lagi tak? Ya, betul, makanan tu ada lagi. Ada makanan. So shortcut dia ada makanan. Yang ketiga orang tanya lagi. Contohlah dia tanya, delivery pukul berapa? Delivery berapa charge? Okay, berapa charge delivery?
charge delivery RM3 dalam lingkungan kawasan yang tak lebih dari 5 km dari ceras. Example lah, for example. So saya cakap, charge delivery. So charge delivery delivery. Ni contoh lah, anda boleh letakkan semua tu dalam mesej yang pertama kali reply ataupun quick reply lah. Maksudnya bila kita type delivery je keluar mesej. So saya akan save dulu. So sekarang kita dah save semua ni. Kita dah save away message. Bila kita tak ada atau bila yang saya pilih ni bila business hour dah habis lah. Second greeting message untuk orang yang pertama kali hantar. Okay. So quick replies. Ni. So saya akan demo. So first saya kata away message sekarang ni dah pukul 11.51. Maksudnya dah habis waktu hour saya bekerja. Jadi saya pause kejap. Saya akan hantar mesej menggunakan nombor saya lagi satu. So sekarang ni saya sebagai nombor lain lah. So saya cuba menghantar mesej kepada WhatsApp business saya. So saya akan cakap hello. Makanan sedap. So kita dapat tengok WhatsApp business telah membalas mesej untuk saya. Maksudnya dalam situasi ini saya tak tekan apa-apa pun. Tapi dia adalah automatic message yang dibalas oleh WhatsApp business. Jadi ni satu kelebihan sebab kali ni kita mendapat soalan yang kelakar macam hello boleh nak tanya ke, macam tak bagi spesifik nak beli apa kan. Jadi kita ada auto message yang boleh tolong jawab. Jadi kita dah nampak lah fungsi apabila kita set automatic reply ni. So nombor 2, sekarang kita nak tahu quick reply pula. Okay, so sekarang ni saya nak buka WhatsApp saya lagi satu. Oops. So saya ada beberapa WhatsApp business. Okay, saya sebagai WhatsApp business sekarang nak reply apa yang orang ni tanya saya. Jadi dia tanya, okay, so saya kata saya tak type semua. Saya just guna slash dan tekan ni. Maksudnya saya telah menjimat masa saya daripada saya type terima kasih panjang-panjang. Ni nama dia quick reply. Lepas tu saya nak cakap delivery charge ni je. So saya just slash. Saya guna slash. Lepas tu saya scroll atas dan saya tekan ni. Lepas tu saya tekan ni. Okay. Jadi kat sini dapat nampak yang benda ni memudahkan saya untuk bercakap dengan customer. Dan tak payahlah saya nak kena type atau copy paste pergi kat window yang lain, lepas tu nak kena copy paste, jadi menyusahkan. Atau nak pergi chat yang lain, lepas tu nak kena ni, menyusahkan. Okay ke RM3. Okay. Maksudnya okay. So bila saya set away, dia akan reply. Tapi saya sedih reply sekali je lah. So saya nak jawab lagi okay. Ya. Dia hanya akan hantar. Saya harap sangat benda-benda ni boleh membantu. Sebab apabila saya bermula untuk bergiat dalam marketing, saya rasa memang WhatsApp business membantu. Banyak sangat membantu dan saya percaya kalau kita tahu cara nak guna, it will benefit us. Okay, itu saja dan saya memang nak membantu. Kalau boleh saya nak share lagi banyak. You guys tolong-tolonglah komen ya. Thank you so much. Assalamualaikum.